Hello guys, welcome to my YouTube channel. Nama aku Hafiz. Okey, dalam video tutorial kali ini, aku akan sharekan kat korang cara untuk bayar bil air menggunakan JomPay. Okey, kepada korang yang baru tengok video ni, jangan lupa untuk tekan button subscribe dan juga tekan butang loceng. Okey, dalam video tutorial kali ini, aku akan menggunakan MyBank. Okey, MyBank2You. Dan sekiranya korang tak ada MyBank2You, mungkin korang menggunakan RHB Bank, Bank Islam ataupun CMB Bank, korang boleh request je video tu yang korang nak dekat dalam ruangan komen bank apa yang korang pakai. InsyaAllah nanti aku akan buatkan video tu khas untuk korang. Okey, sekarang ni kita akan bayar menggunakan MyBank2You, iaitu kita bayar di JomPay. Okey, korang buka korang punya MyBank2You. Kemudian korang masukkan korang punya password. Okey, selepas tu korang pergi dekat bawah bahagian pay. Korang klik dekat bahagian pay. Kat sini korang boleh pilih JomPay. Korang klik JomPay. Kemudian korang klik new JomPay. Okey, sekarang korang tengok dekat atas ni dia minta satu kod. Dan juga yang dekat bawah ni korang punya REF1 lah. Okey, korang punya nombor account. Okey, sekarang kita akan masukkan nombor kod. Dan korang masukkan korang punya nombor account. Nombor akaun ni korang boleh tengok dekat bil air. Dia ada dekat bahagian atas sekali ataupun dekat bahagian bawah sekali. Ada nombor akaun, korang just masukkan nombor akaun. Okey, selepas tu korang klik continue. Dan korang masukkan berapa jumlah yang korang nak bayar bil air korang. Okey, kat sini aku nak bayar RM16 dan korang klik OK. Okey, yang dekat bahagian bawah sini adalah optional. Korang nak isi pun boleh, tak isi pun boleh. Biasanya yang ni korang tak payah isi. Dan when to pay ni korang pilih today lah, hari ni, untuk buat payment terus. Okey, selepas tu korang klik proceed. Okey, sekarang korang double confirm korang punya nombor account. Okey, selepas korang dah confirm, korang klik dekat bawah sekali I agree and pay. Korang klik. Kemudian korang pergi dekat korang punya transaction dan approve. Okey, sekarang sudah pun successful. Okey, kat sini korang boleh screenshot sekiranya korang nak screenshot, ataupun korang boleh klik done dan korang pergi dekat bahagian share my receipt. Okey, kat sini pun korang boleh tengoklah. Okey, untuk hantar kepada mungkin tuan rumah sewa ke. Okey. Okey, sekarang kita akan back dan okey, pergi dekat kita punya email. Klik saving. Okey, korang boleh nampak kita sudah pun bayar RM16 dekat kita punya bil air. Okey. Okey guys, tu je cara dia untuk bayar bil air menggunakan JomPay. Pada korang yang belum tekan button subscribe, pastikan korang subscribe dulu video ni kerana akan ada banyak lagi video-video tutorial yang aku akan share. Dan kepada korang yang mungkin ada nak request video tutorial, korang boleh komen je kat bawah. Okey guys, sekian daripada aku, Hafiz. Assalamualaikum.